Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Hikmah yang ke-10, keikhlasan yang tersembunyi. Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari dalam kitabnya Al-Hikam mengatakan, qal radhiyallahu anhu, al-a'malu suwarun qa'imatun wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha. Amal ibadah adalah bayang-bayang yang berdiri tegak. Jiwanya terdapat pada keikhlasan yang tersembunyi di dalamnya. Amal adalah bayang-bayang atau jisim, bentuk tubuh badan. Jiwanya adalah keikhlasan yang tersembunyi di dalamnya. Yani kalau hikmah ini memberikan penjelasan kalau amal perbuatan manusia ini umpama wujud tertentu atau bentuk yang dilihat fungsi pada bentuk itu kalau ada ruh, kalau ada nyawa di dalamnya. Ianya memberikan gambaran bahwasanya amal perbuatan manusia umpama jisim, umpama tubuh badan. Tubuh badan ini akan berfungsi, tangannya, kakinya, dan organ yang lain kalau ada ruh. Kalau tidak ada ruh, maka tiada berfungsi. Amal perbuatan manusia seperti itu. Dengan kepelbagaiannya, ibadah sedekah, puasa, zakat, dan seterusnya. Tetapi ia tidak ada makna pada amal kalau tidak ada ikhlas. Kalau tidak ada ikhlas. Jadi, kalau badan itu berfungsi karena ada ruh, amal itu berfaedah kalau ada ikhlas. Apa itu ikhlas? Ikhlas ini salah satu artinya adalah ifradul qasdi ilallah. yakni menghadirkan maksud hanya untuk Allah dalam amal. Ikhlas ini ikhraju muamalatil khalqi fi muamalatir rabbi. Ikhraju muamalatil khalqi fi muamalatir rabbi. Ikhlas ini mengeluarkan di dalam ini, dalam hati, maksud untuk makhluk. Dengan menumpukan maksud untuk Allah. Di dalam seorang beramal bila menginginkan diketahui oleh makhluk, maka dia tidak ikhlas. Di dalam berbuat kebaikan dan ketaatan, bila keinginan dalam orang yang beramal itu ingin mendapat perhatian makhluk, maka tidak ada ikhlas. Hatta makhluk pun tak beri perhatian. Dia nak diperhati oleh orang, orang tak perhati. Tapi dia dah tak ikhlas. Dah tak diperhati oleh orang, tak diperhati oleh Allah sebab tak ikhlas. Ibadah yang paling sukar bagi seseorang itu ikhlas. Untuk orang bersedekah mudah. Orang beramal dengan amalan zahir ni cukup mudah. Tapi kalau sudah sampai kepada ikhlas, ianya adalah bukan perkara yang mudah. Kata seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, saya ini ingin beramal ibadah kerana Allah. Tapi pada masa yang sama, saya maulah orang tahu juga apa saya buat." Dia nak beribadah, ikhlas. Tapi dia ingin juga orang tahu apa dia buat. Adakah itu akan dikatakan ikhlas? Nabi diam sesaat dan turun firman Allah, "Wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Barang siapa yang mahukan pahala daripada Allah di negeri akhirat, hendaklah beramal dengan amalan yang baik dan tidak menyekutukan amal.
bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Menyekutukan amal bersama dengan Allah untuk mendapatkan publicity, untuk mendapatkan posting gambar, untuk di-expose dalam Facebook. Bila ada maksud supaya orang tahu apa kita buat, tujuannya perhatian orang. Tujuannya ingin mendapatkan pujian orang. Bila itu maksudnya, maka ia tidak ikhlas. Akhwaf ma akhafu alaikum ummati asyirkul khafi. Kata Nabi. Yang paling aku risaukan terhadap kamu, wahai umatku, syirik yang tersembunyi. Asyirku al-khafi. Syirik yang tersembunyi. Apakah syirik tersembunyi? Ar-riya. Ingin mendapatkan pujian dan sanjungan daripada orang lain. Hadza berkenaan dengan kedudukan ikhlas pada amal, umpama kedudukan nyawa pada tubuh badan. Seorang bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katanya, "Ya Rasulullah, apa itu ikhlas?" Kata Nabi, "Hatta as'al Jibril." Biar aku tanya Jibril dulu, apa itu ikhlas? Tanya kepada Jibril. Wahai Jibril, apa itu ikhlas? Kata Jibril, biar aku tanya kepada Allah, Rabbul Izzah. Ditanya kepada Allah. Ya Allah, ikhlas itu apa? Katanya, sirrun min asrari udi'uhu qalba man asya'u min ibadi. Rahasia yang aku letakkan dalam hati hambaku yang aku kehendaki, yang tidak dapat diketahui oleh sesiapapun, oleh malaikat untuk dicatat atau oleh syaitan untuk dikacau. Rahasia yang aku letakkan dalam hati hambaku, dalam hati hamba yang aku kehendaki untuk diberi ikhlas, sehingga rahasia ini tidak diketahui oleh malaikat untuk dicatat ibadah ikhlas. Tidak ada. Sebab apa? Malaikat hanya catat yang nampak, malaikat yang tahu. Ikhlas hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga malaikat tak dapat nak catat karena tak tahu. Syaitan pun tak dapat nak kacau karena tidak dapat dikesan. Ini rahasia ikhlas. Sehingga dalam satu hari, ketika ada seorang duduk di satu tempat melihat tumpukan pasir. Ya, ini tumpukan pasir macam gunung macam tu. Katanya, andailah kalau pasir ini adalah umpama gandum, menjadi milik aku sedekahkan kepada satu kampung tu yang kebuluran. Dia ucap itu dalam hati dan ikhlas. Allah Subhanahu wa taala bagi ilham kepada Nabi yang ada zaman itu, bagi tahu kepada dia amal dia aku dah terima. Nabi itu pun pergi jumpa, amal apa kamu buat? Amal apa aku buat? Dia pun tak tahu apa dia buat. Last sekali baru diberitahu, katanya kalau amal sedekah kamu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia orang paling miskin di kampung tu. Sedekah apa yang dia infakkan? Ternyata azam di dalam tu yang sungguh-sungguh ikhlas. Diterima sedekahnya walaupun tiada sedekah. Keikhlasan dalam azam itu dikira sebagai satu amal ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hal ini al-a'mal suwarun. Amal ini macam-macam, dia punya bentuk wujud. Ruhnya al-ikhlas. Carilah keikhlasan di dalam beramal. Nah, yang kedua, nilai kerendahan dan keikhlasan. Idfan wujudaka fi ardil khumul. Fama nabata mimma lam yudfan la yatimmu natajuhu. Tanamlah dirimu di dalam tanah kerendahan. Karena sesuatu yang tumbuh tanpa ditanam tidak akan sempurna hasilnya. Tanamlah dirimu di dalam tanah
kerendahan. Kerendahan di sini maksudnya yang rendah, yang tersembunyi, yang tertutup itu tak dikenali. Idfan, tanam. Yani kalau tanam masuk dalam. Apa yang ditanam? Dirimu. Maksudnya jangan tuntut publicity. Jangan cari kemasyhuran. Letakkan dirimu sebagai orang tak dikenali. Faham tuh? Jadi orang masyhur kau pikir senang ke? Susah. Tak bebas. Tanamlah dirimu dalam kerendahan, yakni untuk tidak dikenali. Karena sesuatu yang tumbuh tanpa ditanam, yakni kalau seorang mencari publicity, mencari kemasyhuran, tidak mahu menjadi orang yang tersembunyi kedudukannya, tidak akan sempurna hasilnya. Maka dia, yakni tidak sempurna hasilnya. Kalau tanaman tak ditanam macam mana akan tumbuh? Macam itu juga seseorang yang mencari publicity, mencari kemasyhuran, tidak ada apa yang boleh didapat olehnya. Kata-kata ini adalah mengajak kepada kita bagaimana seseorang itu di dalam hatinya tidak mencari kemasyhuran. Di dalam dirinya tidak mencari publicity. Untuk dia dikenali atau tidak lain hal. Nawaitu orang itu dalam hati. Bila ia mencari al-khumul untuk tidak dikenali, maka dia akan hidup mulia di sisi Allah disebabkan oleh kerana orang yang lebih tersembunyi muamalahnya dengan Allah lebih dilihat dia telus dalam ibadahnya berbandingkan orang yang mencari kemasyhuran. Disebabkan orang yang mencari kemasyhuran, dia akan cari kemasyhuran pada setiap amal yang dia buat. Dia bila pergi ke sini, dia post. Dia buat ini, dia post. Dia buat ini, dia post. Bila matlamat posting itu adalah mencari kemasyhuran, tak ada makna, tak ada nilai dia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bila ia mempost apa-apa yang dipost itu adalah sekedar informasi yang boleh diambil manfaatnya, maka dalam hal ini adalah nasyrul khair, menyebarkan kebaikan yang digalakkan. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik orang yang mendatangkan manfaat untuk orang lain. Apa yang membezakan posting dalam Facebook itu antara sesuatu yang dinilai sebagai satu perkongsian kebaikan atau itu mencari kemasyhuran? Nawaitu yang membezakan. Faham dong? Zaman kita sekarang dah tak clear dah. Dia pergi honeymoon dengan istrinya, posting. Apa pasal dia punya honeymoon diposting orang lain untuk diberitahu? Dia sekarang kededahkan dengan keluarganya juga. Kata Imam Ibn Athaillah Sakandari, tanamlah dirimu dalam al-khumul, tidak diketahui. Kalau satu hari baginda Rasulullah SAW bersama dengan Al-Aqra' ibn Habis. Al-Aqra' ibn Habis. Sedang duduk ada orang lalu. Orang ini susah, nampak pakaiannya pun tak kemas, kotor. Ya kan? Kemudian Nabi tanya kepada Al-Aqra', bagaimana pendapatmu tentang orang ini? Ini orang, kata Aqra' bin Habis, kalau dia datang tidak akan dilayan di rumah sebagai tetamu. Kalau dia merisik tidak akan diterima. Kalau dia bercakap sesuatu tak ada orang dengar. Datang, sudah pergi. Ada orang lain. Bajunya bagus. Nampak dia orang berada. Kemas, rapi. Kemudian Nabi tanya, bagaimana pendapatmu tentang orang ini? Oh, orang ini kalau bercakap, orang lain mesti dengar. Kalau dia meminang, pasti akan diterima. Kalau dia datang, pasti akan disanjung. Kata Nabi, yang tadi itu 1000 kali lebih baik daripada yang ini. Ingin diberitahukan penilaian kepada seorang bukan pada penampilan. Karena penampilan hanya boleh dinilai oleh orang sahaja, belum tentu nilai itu ada pada Allah mengikut kepada penampilannya.
Rubba ash'ath aghbar madfu'un bil abwab law aqsam 'ala Allahi la abarrah. Mungkin saja kamu nampak orang kusut masai, kotor, tapi dia kalau berdoa kepada Allah, doanya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin saja hada wali min awliyaillah. Gal ba'dhu salihin untuk mendidik dirinya daripada dilihat tersanjung, daripada dilihat sebagai seorang yang dimuliakan atau dipuji-puji. Dia mendidik dirinya adalah dengan memakai pakaian orang yang kerja yang membuat baju itu kotor, dengan dia membersihkan bilik air. Bilik air masjid dibersihkan. Untuk mendidik hawa nafsu supaya tidak sombong dan mencari kemasyhuran. Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, seorang alim arif billah dari Hadramaut, dari Inat. Kalau malam, dia pergi ke masjid-masjid di Tarim. Dia bersihkan itu masjid, tandas-tandas masjid dibersihkan. Lalu kemudian diisi jawabi. Jawabi ini macam kolam untuk orang berwuduk diisi. Supaya subuh-subuh orang datang, nampak kolam penuh dengan air, supaya tak menyusahkan orang untuk berwuduk. Selepas itu, dia masih pergi datang tempat-tempat letak air bagi binatang-binatang seperti keledai. Minum di tempat tersebut diisi juga. Jadi dibuat di waktu malam untuk membersihkan tandas masjid, mengisi kolam masjid dan mengisi tempat minum keledai dan binatang-binatang untuk berkhidmat bukan hanya kepada manusia, hatta kepada binatang pun. Alim, arif, orang besar, bukan sembarang orang. Dididik, walaupun beliau itu setiap hari ada menghidangkan 1.000 keping roti untuk diberi makan kepada fakir miskin dan 1 onta setiap hari disembelih untuk bagi makan. Malamnya membersihkan bilik air di masjid-masjid. Yang dicari adalah al-khumul, yakni tidak mencari kedudukan dan pujian daripada orang. Al-khumul isqatul manzilah indan nas, tidak mencari sanjungan daripada orang. Bagi mereka orang-orang yang sampai kepada peringkat al-khumul, orang maki, orang puji, dia tidak berubah. Disebabkan karena yang dicari bukan pujian orang dan bukan yang merunsingkan adalah makian orang. Tanamlah dirimu di tanah kerendahan, karena sesuatu yang tumbuh tanpa ditanam tidak akan sempurna. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita al-ikhlas dan Allah anugerahkan kepada kita al-khumul. Yang kita cari adalah perhatiannya Allah Subhanahu wa taala, dan moga-moga Allah anugerahkan keikhlasan dalam setiap amal yang kita lakukan untuk kita mendapatkan al-qabul dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil